Hari ni nak tunjuk sikit pasal pokok durian IOI saya ni. Tengok, dah patah dah. Okay. Ha, ni siapa punya kerja. Okay. Dan saya syak, memang suspek utama monyet lah. Okay, tengok dah patah. Jadi reda je lah. Reda lah nak buat macam mana. Kita buang yang ni. Kemudian kita tunggu tunas baru naik ni lah. Okay, yang ni pun paksa tunggu lambat lagi lah. Ni pun baru tanam juga, tiba-tiba dah kena patahkan. Okay, yang ni saya terpaksa potong. Kemudian kita sapu tree dressing lah, supaya tak nak ada jangkitan kulat ke apa. Okay. Ini biasa, cabaran pekebun biasalah, berhadapan dengan musuh-musuh tanaman seperti monyet dan lain-lain lagi lah. Hari tu ada tanam pisang juga. Saya ada tanam pisang sebelah sana. Okay. Dah berbuah. Ada 5 pokok je. 8 pokok je. 5 dah berbuah. Tapi 2 tandan dah dikebas oleh manusia lah. Bukan monyet. Dengan pokok-pokok sekali. Okay. Buah 2 tandan lah. Dah kena kebas. Okay, ini IOI kita kena tunggu tunas baru naik lah. Okay. Okay. Yang ni pokok yang kena kera ni, yang kena dipatahkan oleh kera ni. Apa yang kita nak buat? Pertama, kita kena potong pakai ni lah, pakai cutter lah. Kita potong bahagian ni. Okay. Kalau boleh potong serong eh. Kemudian kita akan sapu tree dressing lah. Okay. Tree dressing ni saya pakai yang jenama New Farm lah. Okay. Jenama New Farm. Apa-apa jenama tak kisah. Kita sapu bahagian yang luka tadi eh. Ha, yang ni. Ha, yang bahagian luka ni kita tak nak kena jangkitan lah. Sebab kalau terdedah macam ni dia risiko untuk kena jangkitan kulat eh. Ada setengah orang dia sapu racun kulat, bila dah kering baru dia sapu tree dressing. Yang ni saya sapu terus je lah. Okay. Racun kulat malas nak bancu. Okay. Nah, jadi hitam macam ni. Okay, sekejap. Okay. Bahagian yang kita potong tadi. Yang ni saya kena tunggu tunas ni naik balik lah. Mungkin lambat sikit lah. Alright. Jadi guna apa-apa jenama boleh lah. Dressing ni yang saya guna New Farm. New Farm lah. Okay.